Okey, mula kita letak minyak. Okey, lepas letak minyak, kita letak bahan yang kita tumbuk, bawang, kunyit dan cili. Okey, kita panaskan dulu. Lepas tu kita kucah lah. Kucah bagi sekata gitu. Gasak tu. Okey, bila saya pun nampak dah masak, bubuhlah santan. Lepas tu bubuh santan, kucah lagi bagi sekata. Okey, agak-agak pekat, masuklah air sikit, bagi cair sikit. Okey, bila nampak sekata, bubuhlah telur itik, bersutih-sutih dan secara perlahan-lahan. Ini kita buat 5 utir. Tengok amber bersutih-sutih, okey? Okey, kita tambah sikit lagi santan tadi kita bos sikit lagi, okey? Okey, jangan lupa tambahlah air sikit. Tambah bagi mi pekat sangat, bubuhlah air. Okey, biar ada kuah gitu. Okey, nampak tak tapung santan tu? Okey, kucah sikit bagi dia sekata, jangan bagi dia kupu santan situ. Okey, kita buh asam keping sutih. Lepas tu kita bubuhlah garam sikit. Okey, bagi sekata. Lepas tu kita letak Maggi cukup rasa. Cukup rasa. Nyanyi pula. Lepas tu jangan pula lupa kucah slow-slow kayak ni. Pecah molek telur semua. Kucah dengan penuh kasih sayang. Okey, bagi dia sekata rasa-rasa tu dulu. Kucah slow-slow. Lagi pecah pula telur. Jangan kalau buat kuat-kuat, buat penuh kasih sayang sikit. Okey, bila kacang tu slow sikit. Okey, lepas tu boleh tunggu dia gelegak. Bila gelegak, nampak telur kerah tu, maksudnya dia masak dah lah. Tengok dah gelegak dah. Okey, cuba pakai api hot slow je. Dan jadi pun telur itik masuk lemak by Make Sure. Okey, bye semua. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi.